Hi guys, welcome back to my channel, Limsi and Sumbi. Okay, hari ni saya nak masak tupai masak kicap garing. So, bahan-bahan saya guna bawang merah, bawang putih, serai, halia, cili, serencah, serbuk kunyit babas, lada, saus tiram, kicap pekat, masin, secukup rasa, gula, tupai kita, itu saja. Dan salam. So, kita terus masukkan potong bahan kita. Pot ni hiri-hiri. Halia. Dah. So, serai. Lepas tu ni. Cili besar. So kita pintar kuali dan tunggu kuali kita panas. Ketion kita dah panas, kita masuk ke minyak. Kita tunggu minyak kita panas. Kita masukkan serai. Cili, kita masukkan bawang putih dan merah. Sambil tunggu dia sini. So kekuningan baru kita masukkan tupai. Kita turun daun salam. Dia ada wangi sikit. Masukkan ni tupai. Dan kita kacau dia. Kacau. Lepas tu masukkan hati dia. Kacau lagi. Kita
tiga. Saya lupa tadi guys, katanya kunyit ni kena letak dengan sama letak dengan bawang putih dengan bawang merah, tapi tak apalah. Kita kena kacau. Kacau. Tekin. So, kita terus masukkan freezer. Kicap pekat. Kicap masin. Terus masukkan secukup super rasa. Siapa ni? Lada dengan gula. Kacau. Kacau dah, kita tunggu dia. Kita tunggu dia masak. Setiap. Kita masukkan sedikit air. Dia ada garing sendiri. So, setiap. Kacau. Sampai selagi ya guys. Okay, kita punya sudah masak. Kacau-kacau dulu. Padam. Lepas tu kita terus masukkan dekat ni mangkuk. Stasiun. Tiga. Oh, pocot. So guys, kita rasa. So, so, please like, comment, subscribe, bye bye.